Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam slot kali ini, cikgu akan mengulang kaji tajuk dari bab 3 tingkatan 4 iaitu keanjalan harga. Saya Puan Mazli Zainab Nawawi dari SMK Kubang Kerian, Kota Baru, Kelantan. Kali ini kita akan fokus kepada kemahiran yang patut dikuasai oleh pelajar berkaitan tajuk keanjalan. Cikgu telah pilih soalan yang biasa ditanya dalam peperiksaan SPM Soalan yang cikgu pilih hari ini ialah keanjalan harga permintaan. Cikgu ulang, keanjalan harga permintaan. Okay, sebelum itu mari kita imbas maksud keanjalan permintaan. Keanjalan harga permintaan ialah konsep untuk mengukur darjah tindak balas peratus perubahan kuantiti diminta akibat daripada perubahan harga barang itu sendiri dengan andaian ceteris paribus. Okey, kita perlu ingat rumus untuk keanjalan permintaan iaitu peratus perubahan kuantiti diminta bahagi dengan peratus perubahan harga. Ingat, kuantiti sentiasa di atas. Okey, jom kita lihat apakah kemahiran yang perlu ada pada setiap pelajar berkaitan keanjalan permintaan. Dalam tajuk ini, pelajar perlu tahu bagaimana untuk menghitung nilai keanjalan dengan menggunakan maklumat yang diberi. Setelah jawapan diperolehi, pelajar perlu tahu apakah jenis keanjalan barang tersebut serta ciri-cirinya bagi membolehkan pelajar mentaksir dan seterusnya kemahiran yang terakhir ialah cikgu nak tunjuk hari ini Apakah strategi yang boleh diambil oleh seseorang pengeluar selepas kita berjaya mengira bekali keanjalan sesuatu barang? Okay, berikut adalah contoh soalan yang Cikgu telah pilih bagi tujuan ulang kaji kamu hari ini. Okay, soalannya. Okay, jadual menunjukkan peratus perubahan harga dan peratus perubahan kuantiti diminta bagi dua jenis barang iaitu barang X dan barang Y. Di dalam jadual tersebut, kita diberi peratus perubahan harga dan juga peratus perubahan kuantiti bagi setiap barang yang disebutkan iaitu barang X dan barang Y. Ingat kamu mesti ingat rumus keanjalan yang telah kamu belajar dalam kelas. Seboleh-bolehnya, cuba salin beberapa kali agar kamu mudah ingat akan rumus keanjalan permintaan. Okay, baca soalan betul-betul. Yang pertama, hitung nilai keanjalan harga permintaan barang soalan A kata hitung. Okey. Kata tugas di sini ialah hitung. Jika hitung, kamu perlu menunjukkan cara pengiraan dengan jelas. Fahami betul-betul kata tugas yang diberikan. Ini berbeza dengan berapakah atau apakah perkali keanjalan barang X. Okay. soalan B, tafsirkan jawapan anda di A. Maksudnya, kamu perlu membuat tafsiran berdasarkan jawapan yang kamu dapat daripada A Cikgu akan tunjukkan nanti Soalan C pula ialah strategi yang perlu diambil oleh pengeluar sama ada untuk menaikkan harga atau menurunkan harga barang tersebut okay, Jom kita lihat satu-satu kita mulakan dengan soalan A iaitu untuk menguji sama ada kamu boleh mengira atau tidak keanjalan sesuatu barang. Mula-mula kita perlu menulis rumus. Ingat kita dahulukan dengan rumus. Sebelum mengira pastikan rumus ditulis dengan betul. Kemudian masukkan nilai. Di mana kita nak ambil nilai? Kita rujuk kepada soalan. Jangan lupa setiap soalan yang diberikan pasti ada maklumat yang boleh kita gunakan. Masukkan nilai sahaja kemudian tekan kalkulator kamu pasti akan dapat jawapannya Sekarang ingat bila pekali keanjalan adalah kurang daripada 1 iaitu 0.5 apakah jenis keanjalan barang tersebut? Jadi sini cik di sini cikgu telah tunjuk macam mana jalan pengiraan untuk mencari jawapan iaitu nilai perkali bagi barang X. Okey. Seterusnya, slide seterusnya, cikgu akan tunjukkan kepada kamu agar kamu dapat recall balik jenis-jenis keanjalan. Okey, kita semua sudah belajar jenis keanjalan ada dua iaitu anjal dan tidak anjal. Untuk anjal, perkali atau jawapan yang kita dapat tadi mestilah lebih besar daripada satu. Contohnya, jika kamu kira dan dapat jawapan 1.4. Jenis yang kedua ialah tak anjal. Tak anjal ialah bila perkali ED lebih kecil daripada satu. Contohnya, 0.8. B ialah Tafsirkan jawapan yang kamu dapat Dari A Tadi kamu dah kira ED ialah 0.5 Di mana nilai perkalinya adalah Kurang daripada 1 Bagaimana kita nak tafsirkan? Senang sahaja Kita kena rujuk nilai perkali Atau jawapan yang telah kita dapat tadi Oleh kerana ED kecil daripada 1 Maka barang X adalah Tidak anjal Kenapa tidak anjal? Sebab nilai perkalinya adalah kurang daripada 1, iaitu 0.5. Okey, bila kita dapat nombor kurang daripada 1, ingat nilai di atas lebih kecil daripada nilai di bawah. Maksudnya peratus perubahan kuantiti lebih kecil daripada peratus perubahan harga. Selalunya kita akan dapat tidak anjal. Okey, bagaimana nak baca? Okey. Contoh cikgu dah bagi cara kamu untuk membuat tafsiran. Okey. Contoh sekarang tafsir nilai pekali keanjalan apabila pekali ialah 0.2. Bermaksud apabila harga naik 1% menyebabkan kuantiti diminta akan jatuh 0.2%. Apabila harga jatuh 1% menyebabkan kuantiti diminta akan meningkat sebanyak 0.2%. Ingat hukum permintaan, harga naik kuantiti akan jatuh. Okey, seterusnya kemahiran yang ketiga ialah strategi pengeluar. Pengeluar telah bertindak meningkatkan harga bagi kedua-dua barang tersebut untuk memaksimumkan hasil. Terangkan Kemahiran tiga yang kamu perlu tahu ialah untuk menerangkan strategi pengeluar bagi setiap jenis barang yang telah kamu dapat. Kamu perlu kira kedua-dua jenis barang tersebut terlebih dahulu dan tahu jenis keanjalan masing-masing sebelum kamu setuju atau tidak untuk menaikkan harga kedua-dua jenis barang X dan barang Y. Apabila kamu dah kira, kamu akan dapati barang X ialah tak anjal dan barang Y adalah barang anjal. Barulah kamu boleh nyatakan sama ada setuju atau tidak dengan tindakan pengeluar tersebut. Ingat kamu perlu, perlu bagi alasan. Setiap jenis barang X dan barang Y adalah jenis barang yang berbeza. Barang X ialah tak anjal. Barang Y pula adalah barang anjal. Untuk soalan ini kamu perlu jawab satu persatu. Mulakan dengan barang X terlebih dahulu. Nyatakan stand kamu dahulu. Stand bermaksud adakah kamu setuju atau tidak? Okey, barulah kamu beri alasan. Okey, di skrin ini cikgu dah tulis. Okey, barang X kamu setuju. Okey, setuju bagi barang X kerana Barang X merupakan barang anjal. Okey, barang X ialah barang keperluan. Contohnya seperti beras. Okey. Di mana peratus perubahan kuantiti lebih kecil daripada peratus perubahan harga. Okey, pengeluar perlu menaikkan harga. Untuk barang Y Okey, barang Y tidak setuju kerana barang Y adalah barang taan taanjal. Ia adalah barang mewah atau mempunyai banyak pengganti. Okey, di mana peratus perubahan kuantiti lebih besar daripada peratus perubahan harga. Okey, strategi pengeluar ialah pengeluar perlu menurunkan harga. Okey, itu sahaja buat kali ini. Ingat, untuk kuasai tajuk keanjalan permintaan, kamu perlu ada ketiga-tiga kemahiran ini, iaitu tahu kira, tahu tafsir dan tahu strategi yang perlu diambil oleh pengeluar. Selamat mencuba dan jumpa lagi.